that way. You can see me? Ini gila ke? Oh my god, oh my god. Aing, I dah gila dah sebab orang kat luar sana orang tak nampak. I can't explain it. Hello. I'm here. Hey, I bukan hantu, okay? I tak tahu nak buat apa. Bukan hantu. Bukan hantu. So maksudnya you bukan roh. Tapi you tak ada jasad. Tapi bila you jauh daripada I, you punya signal, it's like a weak signal. I can't see you. That means you macam gelombang. You wave, brain wave. Brain wave. Bapak ni punya weh. Kan aku dah cakap. Tak salahkan dia. Amri. Amri. Kita kena jumpa Dr. Firdaus ni. Eh?